bila Datuk Subramaniam menjadi Menteri Sumber Manusia, soalan pokok yang timbul ialah apa dia ada buat untuk kaum pekerja? Adakah dia bawa kebaikan kepada kaum pekerja atau keburukan pada kaum pekerja? Bila kita kaji dengan lebih dalam, adalah mendapati banyak keburukan dari kebaikan yang dibawa oleh beliau semasa beliau menjadi Menteri Sumber Manusia. Pertama, isu pendaftaran kesatuan dalaman. Menteri Sumber Manusia, di mana jabatan ini ada di bawah Kementerian Sumber Manusia dan beliau jadi menteri, kena ambil penuh tanggungjawab. National Union of Bank Employees sudah wujud begitu lama dan mereka ada buat satu kerja yang murni untuk pekerja-pekerja di perbankan. Kenapa khususnya di Maybank satu kesatuan dalaman diwujudkan bila NUB mewakili kaum pekerja khususnya kerani dan bukan kerani bawahan untuk begitu lamanya? So, soalannya ialah adakah menteri ini mempengaruhi oleh kapitalis, iaitu oleh pengurusan? Ya, adakah dia akur kepada dan dengar apa pengurusan Maybank? Tidak. Ini nyata menunjukkan. So, ini adalah satu keburukan besar di bawah, di mana melalui ini beliau membawa perpecahan di antara kaum pekerja di dalam sektor perbankan. Harmonian pun terjejas, di mana beliau patut kena jaga keharmonian pekerja. Persaraan umur 60 ini dilaksanakan pada Julai. Patut ini dikena laksanakan dari Januari 2013, bukan kepada Julai pekerja yang akan bersara. So, kenapa ni dilanjutkan sehingga bulan Julai? Kalau dilanjutkan bulan Julai, pekerja-pekerja yang bersara sebelum itu bila capai umur 55 atau mengikut apa yang ada dalam kontrak, tidak dapat kerja sehingga 60 tahun. Dan ini adalah satu kerugian. So, itu yang kedua yang beliau membawa keburukan kepada kaum pekerja yang nak bersara. Ketiga, gaji minimum. Gaji minimum ialah di mana sekarang membawa macam-macam masalah. Masalah ialah di mana ada union dalam negara kita ada lebih kurang dari 10% saja yang berkesatu. So, kalau gaji minimum nak gunakan dan pihak syarikat nak cerita yang kena berbincang dengan pekerja, di mana tidak ada kesatuan, bukan ada perbincangan, pihak majikan terus melaksanakan dan katakan itu adalah perbincangan di mana macam-macam allowance semua dimasuk menjadi sebahagian dari gaji minimum. Rakyat atau pengundi kena ambil kira, ambil tahu bahawa apa sumbangan beliau pada kaum pekerja. Bagi saya katakan tidak ada sumbangan, apa-apa sumbangan terhadap kaum pekerja. Khususnya berkaitan dengan kaum pekerja, khusus kepada kaum pekerja, tidak ada. Di mana menteri ini telah gagal.